Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk memulakan kita punya perkongsian malam ni, kita akan mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana inna antal halimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah ya Tuanku, permudahkanlah urusanku, lapangkanlah dadaku, bukakanlah simpulan di lidahku agar mereka yang menonton live pada hari ini memahami segala perkongsian, segala ilmu, segala tips yang akan diberikan. Baiklah. Ya Allah, ajarkan aku perkara yang aku jahil. Ya Allah, ingatkan aku perkara yang aku lupa. Alhamdulillah, pertama-tamanya dahulu, kini dan selamanya bersyukurkan Allah SWT dengan izinnya pada hari ini kita bertemu lagi dalam live. Live keberapa ni? Live yang ketiga. Kalau abang rujuk pada buku abang ni, kita berada di dalam live yang ketiga untuk fasa yang kedua. Hari ini adalah hari yang ketiga, 17 April 2020, iaitu hari ke-31. Genap sebulan kita PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. Kita sudah 31 hari. Maksudnya fasa ketiga untuk hari yang kedua. Dan adik-adik yang dirahmati Allah sekalian yang tengah menonton sekarang 15 orang ni, abang akan sebutkan nama kamu sekejap lagi. Kita sudah memasuki 6 hari lagi Ramadan. Sebelum tu, abang mau berhai-hai dulu dengan semua. Suara abang jelas? Alhamdulillah, selawat dan salam ke atas Nabi junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu tips juga abang bagi kepada kamu semua. Abang sangat kagum dan benda ni pun perlu kita praktikkan. Tips dia adalah bila nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini disebut, maka teruslah terkumat kami membalas dengan berselawat juga. Dan abang sangat kagum kalau abang tengok live, kalau abang tengok ceramah, kalau abang pergi bercerita dengan orang-orang baru ke, ataupun siapa-siapa je abang jumpa, bila abang sebut Rasulullah, terus dia punya sallallahu alaihi wasallam. Macam baru-baru ni abang ada tengok satu live perkongsian, di antara adalah orang berkongsi dalam live ni kan, Kak Fin ada jemput kawan dia. Lepas tu Kak Fin jam dia suka sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kawan dia yang dibawa tu selalu sebut sallallahu alaihi wasallam. Macam dia selawat atas Nabi. Kenapa kita perlu selawat? Sebab salah satunya adalah untuk kita mendapat syafaat di padang mahsyar nanti, untuk kita senang masuk ke syurga Allah. Baiklah, adik-adik yang dirahmati Allah sekalian, 6 hari lagi kan kita akan Ramadan. Jadi apa persiapan anda untuk Ramadan? Adakah yang sudah selesaikan puasa baki-baki hutang-hutang puasa lepas kan? Mana tahu ada yang tengah buat tu kan. Dan kalau memang abang sendiri pun macam baru-baru ni Nisfu Syakban, pertengahan Syakban abang ada macam kan boleh puasa kan, ada hari putih dan sebagainya kan. Abang ambil masa tu untuk abang berlatih untuk puasa. Yalah, supaya perut kita tak terkejut kan. Baik, ada 20 orang abang mau greet dulu, abang mau berkenalan dulu dengan semua 20 orang yang ada pada malam ni. Macam wanita hari ini kan. Okeylah, baiklah, kita Assalamualaikum abang ucapkan kepada Muaz, Muazzim, Ridu, Amin, Ayub, Amir, Hidayah, Hazirazol, Khalif, Sabri, Yusniza. Wah, Yusniza awal kau masuk hari ni ya, Yusniza. Jojo, Azlan and the typewriter. Azlan, kau baru like abang punya gambar banyak tu. Lepas tu Syaiful Izwan, Syahira Zubir, kalau tak silap abang ni wallahualam, tapi macam abang ingat-ingat juga dia ni siapa. Fikri, awal juga kau join hari ni ya. Ain, Syahmi Ibnu Hashim, dia pun Syahmi ni pun banyak like gambar abang. Saleha Siti Nur Saleha 97, isteri kepada Kit Saharudin. Safara, macam mana kita polis? Ada juga kau bertugas, Safara? Coba bagi tahu kunun. Abang tak bertugas, abang watanya, abang dipanggil juga untuk bertugas PKP di area Melaka, tapi abang tak pergi. Atas
tidak mendapat keizinan keluarga. Dan Martokols, abang tertanya-tanya siapa Martokols ni sebenarnya. Dan juga Aiman Izzat, Assalamualaikum Aiman Izzat, Lil Melo, dan juga sahabat abang masa abang diploma dulu, iaitu abang raikan kepada sahabat abang yang banyak mengajar abang dalam ilmu pengurusan dan juga bagaimana untuk berurusan dengan manusia. Sebab sahabat abang yang abang sebut terakhir ni adalah dia seorang yang dia boleh macam kalau buat ketawa kelakar kan, dia akan macam apa ni, tiba-tiba ada call daripada macam orang-orang kenamaan, macam ketawa macam kami memang kaki ketawa diploma dulu, kami ada geng kan Ayub kan, tapi ketawa bila kita orang ketawa tiba-tiba ada call, dia boleh cakap macam ni, kejap ada orang call, dia macam haha, tiba-tiba hello assalamualaikum ya ustaz, berkaitan tu, wow, dia punya PR public relation dia dengan masyarakat cantik lah, iaitu Asri, kawan abang Asri, dan juga Hikmah Mujaddid, juga Fadiana, nanti abang kita akan berurusan pasal buku tarbiyah sentap yang Fadiana mau beli itu, abang akan uruskan selepas abang live ni lah. Okey, baiklah. Bertugas juga menjaga kawasan rumah bang. Alhamdulillah. Baiklah, sekarang ni minit ke-7:39. Tetamu kita pun dah ada dalam ni. Kepada yang baru menonton live abang ni, abang akan guna dua bahasa tau. Bahasa Sabah dan bahasa Semenanjung. Sebab abang meraihkan sahabat-sahabat abang daripada Semenanjung. Sebab kadang dorang ni, kau tahu kah dorang rasa yang kita ni orang Sabah cakap terlampau laju. Jadi abang cuba untuk suaikan, dan pada masa yang sama juga abang nak macam memperkenalkan kami daripada Sabah yang mampu memahami semua bahasa yang ada di Sarawak, di Semenanjung dan sebagainya. Okay, dan juga orang Sabah ni jenis yang meraihkan orang. Baiklah adik-adik dan rahmati Allah sekalian, terima kasih sebab tekan love tak pandai berhenti. Siapa tekan tu? Sabri nanti krem. Baiklah, hari ni tajuk yang kita akan bawakan dan juga tamu abang bawakan ni pun benda tetamu dan tajuk dia berkait rapat jugalah, macam ada semua orang ada ujian kan, tapi abang bawa tetamu pada hari ini special sikit daripada Sabah. Kita terbangkan daripada Sabah. Dengar-dengar orang yang abang jemput ni dia tengah bertugas juga. Bertugas jadi frontliner lah. Lain suara dengan semalam. Saiful. Lain suara abang sekarang. Mungkin abang pembawaan yang lebih abang. Baiklah. Kalau line slow, tersangkut-sangkut, selalunya pengalaman abang tengok live orang yang ada bawa invite orang ni, dia akan terpecah dua kan. Selalunya line akan terganggu antara salah satu. Selalunya lah. Hayatun, Assalamualaikum Hayatun. Siapa mau order doodle ataupun lukisan doodle kan, macam muka kamu ni jadi lukisan, boleh order dengan doodle Hayatun Syamila. Kan Hayatun kan? Buka lagi kan? Doodle. Doodle. Allahu Akbar. Baiklah, kepada 24 orang yang ada pada hari ini, baiklah kita akan bercerita tajuk ada yang abang pin di bawahnya, adab menerima muhasabah. Muhasabah. Sebab ada muhasabah kan? Adab menerima musibah. Baiklah, adik-adik rahmati Allah sekalian, kalau kita imbas kembali tajuk kita yang lepas-lepas, macam mula-mula abang buka tajuk dengan wahai masalah besar, aku ada Tuhan atau aku ada Allah yang maha besar. Lepas tu tajuk seterusnya yang abang bawakan pada hari pertama hari tu, iaitu segala kejayaan bermula dengan keyakinan diri. Dan semalam kita bercerita tentang apa tajuk semalam? Padahal aku yang bagi tajuk ni. Iaitu tajuk dia Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, iaitu keyakinan diri. Berkait rapat tentang keyakinan diri. Siapa mau request dibuka lagi? Kepada semua 22 orang yang ada di dalam ni, boleh request doodle dengan Hayatun Syamila. Lukisan dia pun cantik. Korang boleh tekan doodle. Doodle DM saya. Baiklah. Setiap tajuk yang abang bawa tu, jujur cakap dengan kamu semua ya, yang 18 orang yang ada di dalam ni, jujur abang katakan bahawasanya tajuk-tajuk itu datang daripada, boleh katakan abang macam dalam satu hari tu, abang cuba fikir, apa tajuk aku mau bawa malam ni ya, yang dekat dengan jiwa kita semua. Jadi, kadang-kadang last minute tup ada tajuk tu. Macam itulah. Dan bila abang macam, dan
jujur cakap, benda ni tidak ada macam perbincangan antara satu kumpulan, lepas tu bang, apa yang perlu abang bawa? Mungkin itu adalah hari akan datang lah. Sebab abang pun kumpul tim jugalah. Tim supaya macam live abang ni terjaga, live abang ni macam terkawal dari segi perbicaraan, dari segi perkongsian. Dan manalah tahu jawapan-jawapan yang abang bagi ataupun pendapat yang abang bagi agak longgar, maka kalian semua yang ada di dalam ni kuatkan kelonggaran itu. Kuatkan, macam longgar kan, jadi kamu kuatkan. Jadi untuk live akan datang, abang cuba untuk top up balik ataupun tampal kelompongan di situ. Baiklah, adik-adik dirahmati Allah sekalian, abang definisikan sikit sajalah untuk tajuk pada hari ini, iaitu adab menerima musibah. Baiklah, adab, abang tak sempat untuk buat macam pembacaan, takrifan adab tu apa dan sebagainya, tak sempat. Bukan mau kata malas, tapi nanti akan datang abang akan cuba definisikan dengan cantik. Cuma dalam 28 tahun abang hidup ni, apa pengertian adab bagi abang? Adab ni ada beza antara adab, akhlak, etika. Dia ada perbezaan, ada 3 ni, tak silap abang. Assalamualaikum Abang Syah, Kila Najwa, Sofia. Ada 3 perbezaan. Cuma apa yang abang boleh katakan, adab ni, adab bagi abang simple. Mungkin ada juga follower yang boleh terangkan adab apa yang dimaksudkan dengan adab kan. Tapi bagi abang, adab ni adalah apa tindakan kita terhadap sesuatu tempat yang kita pergi. Contoh, apa adab ketika makan? Waktu makan, apa adab dia? Apa perlu kita buat? Baca doa, basuh tangan, duduk dengan sopan dan sebagainya. Itu adab. Okay? Dan ke mana-mana tempat, contoh adab perlantikan ke, ataupun adab ke kelas ke, adab berguru ke, apa yang perlu dibuat di dalam satu-satu perkara tu. So adab ni benda yang umum, yang di mana ke mana-mana tempat ada satu situasi yang perlu kita buat. Contoh, adab ni kena dekat dengan common sense. Tahu common sense? Ernila Satriani, Assalamualaikum. Nick, Assalamualaikum Nick Aziz Afiq. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan adab ni juga bagi abang sangat penting bagi kita lah, sebagai manusia lah terutamanya. Sebab berbalik kepada common sense ni, apa tindakan kita yang betul pada keadaan itu. Contoh, ketika kita makan di rumah, di ruang tamu ni kan, tiba-tiba apa common sense bila kita nampak contoh mamak kita lalu, abang kita lalu. So common sense dia macam, mak makan mak, padahal dia sudah makan, tapi kita just greet. Macam adab kita kan, mak makan, macam tu lah. Baiklah, so menerima musibah. Musibah ni kita boleh katakan musibah adalah satu perkara di mana yang kita sendiri takrifkan musibah ni adalah satu benda yang macam ujian, yang kita boleh katakan macam yang boleh tentukan diri kita lah. Salah satunya lah, orang fikir musibah ni contoh kecelakaan, kemalangan dan sebagainya. Musibah ni berbentuk ujian lah. Dan kepada semua adik-adik ataupun sahabat-sahabat Ana yang tengah live sekarang ni, kalau ada benda nak tambah. Nanti Ana ataupun saya atau abang atau aku akan cuba untuk nukilkan segala setiap perkataan yang anda semua type di dalam chat ni. Baiklah, aku bercakap memang 14 minit. Baiklah, untuk menjemput sahabat abang ni, iaitu merupakan adik usrah abang, mari kita tengok siapakah dia. Jadi abang jemput kepada tetamu kita pada malam ini. Kita rehat-rehat dulu, dengar dulu bersama KitKat. One of my favorite instrumental. Orang yang dimaksudkan itu. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amin, kau boleh berhai-hai dulu dengan semua, bagi salam dengan peminat-peminat kau 23 orang ni. Peminat lah, dan juga tu peminat tu. Ya, Assalamualaikum. Apa kabar semua? Saya dah dapat nampak ada berapa orang tadi. Min, kau cuba tekan bagian atas. Tak, bukan abang Amin. Cuba kau tengok, kau tekan yang di atas ni kan ada 23 kan. Kau tekan tu, 25 tu kau tekan, kau boleh nampak nama. Ya. Kau hai dulu semua orang-orang di dalam tu sebelum kita mulakan perkongsian kita malam ni.
Saya rasa bagi menjimatkan masa kita pada malam ini tak perlu di-high lah. Karena ya Khalif, Ijul, Erman, saya high susah nih. So saya sekarang ni tengah berperang dengan nervous nih. Itulah. Boleh lagi dia bagi saya 14 minit tu bikin nervous. Min, abang ni cuba untuk Apapun secara ringkas, saya ucapkan Assalamualaikum, apa khabar semua yang live ni. Inilah si The Ragaman. Saya nampak cutting rambut tadi. Itu tidak tu jangan abaikan, sila abaikan. Minta maaf lah, background baju tengah menjual sebenarnya. Tidak. So, sejujurnya anda expect juga pun malam ni kita akan live. So, dalam minda saya minggu depan. Jadi bila kena chat orang tu buat gaya tidak bersalah lagi, kita raikan lah kan. Sebelum tu orang kata tidak kenal maka tidak cinta. Nama yang diberi Nur Amin Gajir. Umur masih muda lagi. Dalam masa yang sama tua sudah. Jangan disebut. Apa lagi? Maksudnya itu jelas kan? itu je lah. Dan sekarang ni abang dengar Amin tengah bertugas, betul? Ya, baru je habis bertugas. Kalau ikut kan pulang sudah. Kalau tidak pulang ni, tidurlah di penjara. Baiklah, so boleh ceritakan sikit lah Min, kau bertugas sebagai apa sebenarnya? Askar kah? Doktor kah? Sebelum saya lanjutkan, so banyak bah. Selain Sabahan, ada orang Semenanjung juga di sini. Ya. Jadi kalau tidak paham bahasa Sabah saya tu, saya minta maaf. Dalam masa yang sama, saya mungkin tak biasa dengan bahasa Semenanjung, tapi saya terbiasa dengan bahasa baku. Jadi jangan heran kalau bahasa Sabah campur bahasa baku, Sabaku. Kan? Sekarang ni tidak. Sekarang ni sedang bertugas dekat Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Salah satu menjaga keselamatan lah, jaga keselamatan di Masjid Bandaraya. Sebab biasanya dekat Masjid Bandaraya ni walaupun masjid selalu juga berlaku kecurian. Jadi atas arahan daripada Datuk Jamal, minta tolong jagalah tu yang masih di sini nih. Okeylah, itulah. Kepada 31 orang yang tengah menonton sekarang ni, doakanlah seketul Amin yang ada di bawah ni bertugas dalam keadaan baik-baik sahaja, kesihatan terjaga dan sebagainya. Okey? Okey Min, sudah bersedia Min? Sakit rindu. Okey, insyaAllah. Okey, jadi Amin untuk hari ini adab menerima musibah. Apa yang macam Amin mau kongsikan dengan kami semua penonton, baik di studio dan di rumah? 33 orang tengah menonton ni Min. Apa yang perkongsian yang kau ingin sampaikan tentang adab menerima musibah? Go Amin. Actually, tajuk tu pembetulan tau. Dia sebenarnya adab menerima ujian. Boleh bah kasih betul. So, kalau musibah tu musibah terus. Kalau ujian ni dia terbagi lagi. Ada ujian baik. Ada ujian yang kurang baik. Baik. Jadi kita betulkan ya Min. Hidup ni penuh dengan pembetulan. Ya. Nampak? Typo tu pun ujian juga. Itulah. Itu baru betul. Puas hati? Panas pula tiba-tiba. Ya, puas hati. Okey, teruskan Min. Apa yang kamu kongsikan tentang adab menerima ujian? Okey, yalah. Seperti yang sedia maklum oleh para penonton sekalian, bila kita sebut pasal ujian ni adalah satu something yang kita dapat. Ujian ni adalah daripada Allah yang diberikan kepada kita, sama ada iaitu ujian dalam keadaan terbagi dua lah, sama ada ujian kebaikan dan ada juga ujian sebagai musibah. Dan cuma malam ni tertarik sangatlah atas permintaan daripada kita punya abang moderator lah kan, biasa dengan abang moderator. Dan abang moderator. Dan, jadi kita tertariklah dengan perkongsian yang sebelum ini. Bila sebut nampak dia tajuk adab menerima ujian, teringat dengan live baru-baru ni Kak Fin Jamal.
Ya. Dengan tolonglah jangan guna efek. Nanti saya gatal tanganmu tekan efek. Oke. Oke, jadi saya terkongsilah dengan terkesan dengan perkongsian Kak Fin Jamal. Dia ada beberapa poin dia kongsikan. Sebenarnya tajuk utamanya tuh pasal cerita Nabi Ayub. Saya cerita Nabi Ayub kan. Tapi yalah, walaupun bertugas dapat juga curi-curi dengar, sempat tengok sekejap video, dan dia ada nyatakan beberapa poin. Bagaimana kita ni bila mendapat ujian, apa yang kita buat. Kita sebagai manusia ni tidak pernah lari daripada ujian. Sama start daripada dia lahir sampai dia mati penuh dengan ujian. Sesuailah dengan apa yang Allah mahukan kepada hambanya di muka bumi ini, juga dengan di langit. Semuanya dicipta itu untuk diuji. Jadi daripada perkongsian Kak Fin Jamal tu, dia ada 8 poin. Kan? Kita tahulah banyak bila sebut pasal ujian ni, ada banyak sirah. Banyak sirah yang boleh kita jadikan teladan bagaimana para sahabat-sahabat dahulu, para nabi dahulu pun dapat ujian, apa yang mereka buat. Cuma bila sebut pasal ujian ni, kita berbalik dengan kepada 25 Rasul yang wajib kita ketahui. Setiap Nabi ni dia ada kelebihannya tersendiri. Setiap Nabi ni dia ada mujizatnya sendiri, dia ada kisahnya sendiri, dia ada yang orang kata wow-nya sendiri kan. Jadi jika kita sebut pasal ujian ini, tidak ada lagi yang lebih digambarkan dalam Al-Quran melainkan kisah Nabi Ayub. Salam. Nabi Ayub, dia antara Nabi yang sangat diuji dengan ujian. Rasanya tidak perlu dipanjang sangatkanlah pasal cerita Nabi Ayub ni. So, Nabi Ayub pun kita tahu ialah diuji dengan 20 tahun, penyakit kulitnya, anaknya meninggal, dan sedang makan sama-sama time tu jatuh bangunan, runtuh bangunan, ujian. Jadi daripada Nabi Ayub tu cantiklah mereka huraikan bagaimana Nabi Ayub ini mengatasi ujian-ujian yang diberi kepadanya oleh Allah, sehingga kan dia menjadikan ujian itu satu benda yang manis, satu perkara yang sangat indah dia lalui. Yalah, kalau bila kita ini salah satu boleh dikatakan keburukan lah. Keburukan manusia zaman sekarang ni, bila mana kita berkongsi, kita jadikan Nabi sebagai tauladan, mesti ada suara-suara sumbang yang keluar. Macam contohnya, Nabi, itu mereka tu Nabi, kita ni bukan Nabi. Tidak boleh cakap sebenarnya begitu. Walaupun dia Nabi, dia manusia. Dia tidak ada apa-apa melainkan Allah berikan kelebihan kepadanya. Betul. Jadi berbalik kepada Nabi Ayub, semua tahu juga kan kisah Nabi Ayub. Ada yang dah tahu mana? Tahu. Mana tahu Ayub yang di dalam sini kah? Oh jangan. Kan. Tidak, minta maaf. Saya tidak boleh kontrol, nampak saya punya nakit. Jadi ada Sasha lagi di sini. Okey, jadi berbalik lagi kepada Nabi Ayub alaihissalam. Bila mana dia mendapat ujian, ada 8 huraian yang diberikan oleh Kak Fin Jamal dan juga satu guest dia, iaitu daripada Tadabbur Center. Betul? Ya. Ustaz Azrul. Ada 8. Ya, Ustaz Azrul. Okey, Ustaz Azrul. Minta maaf, saya dah terkecap sikit namanya. Yang pertama, bila mana Nabi Ayub dapat ujian, benda apa yang pertama dia buat? 8 poin dia adalah bersabar melalui syukur. Ini yang perlu kita hadapi. Okay. Saban hari manusia zaman sekarang ini bila mana dapat ujian, syukurnya tu di belakang. Mereka akan mulahkan dengan mengeluh dahulu. Kenapa lah kena COVID-19 ni? Kenapa kena kuarantin ni? Kenapa tak boleh keluarnya? Sekarang kita penuh dengan isu COVID-19 kan? Yeah. Jadi memang rata-rata bukanlah secara 100%, tapi majoriti rakyat mengeluh. Lebih-lebih lagi dikata kenapa tambah PKP dan semuanya. Jadi ini PKP ini pun ujian juga sebenarnya. Jadi pertama yang dilakukan oleh Nabi Ayub alaihissalam adalah bersyukur. Bersyukur. Jadi kalau kita boleh berbalik dalam surah Al-Anbiya,
83 dan 84. Ya. 83 dan 84, di situ ada dikisahkan bagaimana Nabi Ayub punya. Dia tidaklah terperinci, cuma poin-poin utama yang Nabi Ayub Nabi Ayub dan Allah mentionkan Nabi Ayub dalam 83 dan 84 itu. Cuma kalau kita perhatikan di sebelum 83 dan 84 surah Al-Anbiya, kita perasan toh Allah mentionkan beberapa nabi punya perjalanan juga. Maksudnya selain Nabi Ayub, nabi-nabi lain juga macam Nabi Lut, Nabi Sulaiman, Nabi Ishak, Nabi Yakub. Mereka juga ni antara yang disenaraikan sebelum ayat ke-83 dan 84 tu. Jadi apa yang poin kita boleh nampak di sini? Ya. Allah mau ajar kepada apa? Allah mau ajar kepada Nabi Ayub, kepada kita semua yang sebelum kita merasakan diri kita itu adalah yang paling teruk dalam menerima ujian, kita tengok dulu orang-orang yang ada lagi lebih teruk daripada kita. Ya. Jadi bila mana kita merasakan ada yang lebih teruk daripada kita, kita akan otomatis secara tidak langsung kita akan rasa syukur. Kita akan rasa syukur. Daripada syukurlah kita akan dapat bersabar. Sebab itu poin utama tadi adalah bersabar melalui kita bersyukur. Sebab selagi kita tidak dapat syukuri, kita tidak akan dapat bersabar dengan ujian yang menimpa dengan kita. Sama juga dengan Nabi Ayub, bila mana dia ditimpahkan sepanjang, bukan sekadar 1-2 hari, 1-2 minggu, 1-2 bulan, tahun, puluhan tahun. Tapi bagaimana dia atasi? Pertama adalah dengan bersyukur. Bersyukur. Terus? Itu yang poin yang pertama. Okey. Ya, poin yang pertama. Bila mana tidak. Okey. Poin yang pertama, bila mana Nabi Ayub ditimpahkan ujian, dia pertama bersyukur. Kerana bila mana dia dapat bersyukur, dia bersabar. Selepas daripada kesyukuran, lalu hadirnya kesabaran, poin kedua apa yang dilakukan adalah dengan bersendirian kepada Tuhan. Okey, bersendirian. Bagaimanapun kita punya keadaan pada waktu ini, bila mana kita merasakan kesusahan, ditimpa dengan ujian, otomatis kita akan ke mana? Macam poin hari. Tidak akan ada lagi yang mau ke, tiba-tiba mau ke pantai, mau tengok sunset. Tidak ada. Pertama di minda mereka adalah Allah. Jadi secara hakikatnya, secara tidak langsung berbalik kepada Allah. Jadi poin yang kedua adalah kita bersendirian, kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah. Karena apa? Selepas bila kita ditimpa musibah ni, musibah hadirnya dari Allah dan akan ada daripada Allah juga dan akan kembali kepada Allah. Kan? Macam contohnya kita ambil satu part bila antara orang yang selalu guna dalam surah Al-Baqarah, saya lupa 156 ayat dia tu. Surah Al-Baqarah ayat ke berapa saya lupa. Jika kamu mendengar seseorang itu ditimpa musibah, maka katakanlah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katakanlah, iya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di sini kita pun kadang silap juga bila kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini hanya diucapkan kepada mereka yang sudah meninggal. Iya. Sebenarnya tidak juga. Sebenarnya kita ucapkan, biasakan dilahirkan kepada mereka yang bermusibah. Iya. Kenapa kita mau ucapkan kepada orang yang bermusibah ini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Sebab kita mahu mereka kembali. Kita mahu mereka datang balik kepada Allah. Dan saya kalau lupa surah Al-Baqarah, minta maaf pada yang abang ingat masa perkongsian tu Al-Baqarah ayat 156. Boleh rujuklah kepada follower yang tengah tengok. Dan lagi satu sebenarnya atau ada pegang tafsir kan. Dan juga saya pegang tafsir. Kalau ada yang pegang tafsir lah. Dan juga tafsiran daripada Ustaz Azrul tu kan juga dia ada sebut yang pasal tafsiran, kalau boleh tafsiran yang lagi cantik bila kita cakap pasal innalillahi wa inna ilaihi raji'un ni adalah sebenarnya
semua yang kita dapat ni adalah milik Allah. Macam itulah. Kan selalu kita kata apa yang datang itu pergi balikkan. Tapi sebenarnya paling cantik Betul. penafsiran dia adalah semua tu milik Allah. Kita serahkan semula pada Allah. Okay, terus Min? Jadi secara bulatnya untuk poin kedua ni, bersendirian kepada Tuhan. Dan bila mana kita ditimpa dengan musibah, ditimpa dengan ujian, inilah peluang kita untuk balik sama Tuhan. Sebab kenapa? Musibah ni, ujian ni Allah bagi, tidak lain tidak bukan Allah mau sedar yang wahai hambaku, kembali. Ini saat kau bertemu dengan aku, minta apa yang kau mahu, apa yang kau perlu. Timpa musibah. Jadi selepas daripada bersyukur, bersabar, tidak lain tidak bukan, kita diam dan kembali kepada Tuhan. Itu poin yang kedua lah yang saya dapatkan daripada perkongsian pada waktu itu. Ada beberapa dalil lah yang diberikan. Salah satunya surah Shad ayat 44. Ya. Kalau daripada tafsir yang ditafsirkan dalam surah Shad ayat 44 tu nampak sangat yang Nabi Ayub alaihissalam ni selalu kembali kepada Tuhan, yang bukan dalam keadaan senang, juga dalam keadaan yang susah. Maksudnya dia tidak dalam keadaan susah sahaja, dalam keadaan senang pun dia selalu datang. Ini perkongsian yang dikongsikan oleh Ustaz apa tadi itu? Ustaz Azrul. Ustaz Azrul. Minta maaf, saya sambil saya berkongsi ini tengah berlawan nervous juga sebenarnya. Faham. Tak apa, Min. Okey, jalan terus ya. Jadi bila Nabi Ayub kembali kepada surah Shad ayat 44, Nabi Ayub selalu kembali kepada Tuhan, senang atau susah. Sebab itu saya mau cakap adik-adik, tapi ada yang tua. Biar adik-adik. Jadi oleh itu para viewers yang saya kasih dan Allah rahmati sekalian, betapa pentingnya kita kembali kepada Allah itu bukan dalam keadaan musibah sahaja. Tapi pentingnya juga kita itu kembali kepada Allah dalam keadaan yang kita belum ada musibah pun, kita sentiasa dekat dengan Allah. Sebab kenapa? Kurang-kurangnya bila mana kita akan ditimpa, bila mana pada masa akan datang nanti, dalam masa yang terdekat atau masa yang maka bila ditimpa dengan musibah, kita dapat ready. Yep. Ini yang dipraktikkan oleh Nabi Ayub alaihissalam. Bila mana walaupun dia tidak ditimpa musibah, dia sentiasa kembali kepada Allah. Jadi apabila dia diberikan ujian, ditimpa dengan ujian, baginya tidak ada masalah. Jadi ringkasnya Min, sebenarnya dalam kita kembali pada Allah ni, cantiknya seorang Muslim tu ataupun seorang hamba Allah tu, jika dia mau ringkasnya macam ni lah. Kita kena sentiasa kembali pada Allah waktu kita senang, supaya itu menjadi persediaan waktu kita susah, kita sudah lega. Maksudnya persiapan waktu kau senang tu sudah kuat, jadi waktu kau dapat ujian yang susah tu, kau boleh berdiri dengan sendiri. Okey, terus Min. Ya, betul. 100 markah saya bagi. Okey, terus. Maksudnya dalam kita menghadapi musibah tu kita tidak risau. Sebab sebelum kita hadapi musibah pun kita sudah banyak berserah kepada Allah. Kita sudah banyak dekat dengan Allah. Jadi bila mana sudah kena timpa, kita tidak ada risau. Poin yang kedua. Dan poin yang ketiga, bagaimana Nabi Ayub menghadapi bila mana dia diberi ujian adalah adab. Nabi Ayub beradab dengan Tuhan. Beradab dengan Tuhan. Dan dalam surah Al-Anbiya pun ada dia bagi tahu, ayat 83, surah As-Sad pun 41 ada dibagi tahu, di mana bila mana Nabi Ayub alaihissalam ini memohon doa kepada Allah, dia tidak memohon yang secara direct. Ya Allah, aku dalam kesakitan. Ya Allah, aku dalam kusta. Ya Allah, tolonglah. Kalau kita tidak mendapat dia cerita, memang baca doa itu belojo. Kalau boleh semua berlaku dalam sesaat. Itu masalah. Berbanding dengan Nabi Ayub alaihissalam ni, dia memohon, ya Allah, saya ada penyakit, pun dia tidak dia memohon secara beradab. Sebab itu bila mana kita ditimpahkan dengan ujian, kita didatangi dengan musibah, kita memohon dengan Allah dalam masa yang kita bersangka baik, bukan bersangka buruk.
Sangka baik. Sangka baik. Bersangka baik. Itu salah satu adab yang terbaik dalam kita menghadapi ujian kita kepada Allah. Sebab Allah bagi ujian ini bukan sewenang-wenangnya, melainkan ada hikmah. Ada hikmah. Dan saya ambil saya ambil pendekatan yang isu sekarang ini macam COVID-19 kan. Ya. Bila mana pesakit kita benar-benar ada orang yang positif dan seumpamanya. Mereka diuji itu bukan sewenang-wenangnya, bukan macam begitu saja. Bahkan yang kena ujian itu pun bukannya orang yang tertentu, keseluruhan. Sebab itu kalau kamu selalu update berita mengenai isu tabligh, kluster tabligh kan. Kluster tabligh. Bila mana ada orang dijadikan begitu, mereka menyalahkan, terus bersangka buruk. Terus secara tidak langsung mereka tuh bersangka buruk dengan ujian yang Allah beri pun sebenarnya. Itu silap. Itu boleh dikatakan tidak beradab kita dengan memohon merayup kepada Allah. Sebab itu Nabi Ayub dia ajar bagaimana untuk menerima ujian tu adalah dengan bersangka baik dulu. Bersangka baik. Dapat memang memang tidak dinafikan lah, memang tidak mudah untuk kita. Okey, pada waktu tu kita dapat musibah, dapat waktu tu juga kita rasa kembali kepada Allah. Saya tahu Allah memang bukan semua boleh lakukan. So itu pentingnya berbalik pada poin 2 tadi. Itu kita ada preparation. Kita ada benda yang kita ready dahulu. Bila mana kita sentiasa biasakan kembali kepada Allah, bersangka baik itu akan otomatis datang. Itu poin yang ketiga. So beradab dengan Tuhan lah. Yang abang perasan, secara ringkasnya macam beradab dengan Tuhan ni, yang abang pun ada juga tengok perkongsian tu. Dia cakap dalam surah Al-Anbiya tu sendiri, Nabi Ayub dia tak sebut yang macam ya Allah aku ditimpa musibah. Dia tak sebut ditimpa. Tapi dia sebut yang abang perasan, dia disentuh oleh musibah. Disentuh dengan musibah. Maksudnya bila dia berhadapan dengan Tuhan, dia mengadap dalam keadaan dia menggunakan perkataan yang tidak mau kasih salah Tuhan. Lepas tu dalam ayat Al-Anbiya ni dia bersambung dengan surah As-Sad. Surah As-Sad tu pula dia kata semua musibah ni dia sandarkan pada syaitan semua. Musibah yang dia lalui itu, dan dia tidak langsung sebut pasal ini sebab kau lah, ni Allah bagi aku begini. Itulah yang ringkasnya lah untuk poin yang ketiga ni. Okay. Jadi nampaklah kan daripada surah Al-Anbiya dan surah As-Sad tu betapa tingginya Nabi Ayub tu bersangka baik kepada ujian Allah. Bersangka baik itu sangat penting. Itu poin yang ketiga. Poin yang keempat adalah membesarkan kasih sayang Allah. Kalau kita dapat ujian, diminda kita apa dahulu? Kebiasaannya. Viewer kita pun ajak juga lah kan, tangan kita yang bercerita dua-dua ni. Kan? Kalau kita diuji dahulu, apa yang kita diminda kita, apa yang kita mau buat? Memang majoritinya kebanyakannya tidak akan lari, tidak akan mau masalah atau settle cepat. Mau dapat bantuan terus, mau atau lari dari masalah. Lari dari masalah lagi Sandi. Lagi teruk. Kan? Tapi berbeza dengan Nabi Ayub alaihissalam, bila mana dia ditimpakan ujian, musibah, dia membesarkan kasih sayang Allah. Belum sempat dia berfikir musibah yang diberikan, dia sudah fikirkan apa yang sebenarnya kelebihan yang Allah beri kepada dia. Allah sudah bagikan dia berpuluh tahun hidup. Allah sudah bagikan dia penuh tanaman, ada anak-anak yang sehat, ada istri di samping. Dia sentiasa mengagungkan segala nikmat-nikmat Allah. Sehingga kan dia tidak ada masa untuk berfikir musibah-musibah yang datang dengan dia. Maksudnya dia membesarkan. Sebab itu bila sebut pasal kita besarkan kasih sayang Allah, saya terkesan dengan kata-kata yang disampaikan oleh Ustaz Azrul. Dia buat perbandingan. Kita bila sebut pasal kasih sayang kepada Allah, kasih sayang, bila kita sebut pasal kasih sayang, kita sebagai manusia ni,
lemahnya kita bila mana kita bagi kasih sayang kepada someone lah. Macam contohnya, I bagi kasih sayang dengan you, abang. Kan, macam kita bagi kasih sayang dengan seseorang, tidak lain tidak bukan mesti ada something yang kita minta. Iya. Ada yang kita mau dapat get back. Kan? Kan, kalau mengharap, jangan mengharap dan nanti tertiarap. Kan? Jadi ada something yang kita mahu kan. Macam kalau dengan mama, kan kita minta kita, ma, I love you, ma, automatic mama kita cakap, kau mau apa duit? Ya, macam yang contoh macam yang ada something kita mau. Itu beza. Kasih sayang manusia kepada manusia berbanding kasih sayang Allah kepada manusia. Allah bagi kita kasih sayang free. Tidak ada minta apa-apa. Malah dia bagi lagi mencurah-curah kalau kau bersyukur. Kan? Dah bersyukur dibagi lagi. Kan? Jadi daripada situ dah heran kenapa Nabi Ayub tidak merasakan ujian, musibah tu terlampau teruk sangat dalam hidupnya sebab dia sentiasa melebihkan segala nikmat kurnia yang Allah beri. Sampaikan kalau nikmat kurnia yang Allah berikan dalam kehidupan kita ini mau dicatat, jadikan lautan itu sebagai dakwah, saya tidak akan terhitung. Atau dalil kan, gak silap saya, dalil. Jadi bagaimana untuk mengatasi ujiannya adalah dengan mengagung-agungkan kelebihan yang Allah sudah beri, kurniaan yang Allah sudah beri. Nice. Yang keempat, kan? Okay. Jadi kalau kita boleh lihat, kita pergi keempat ni dulu kan? Kalau kita boleh lihat daripada poin yang pertama tadi, ya betul. Daripada kita bersyukur, kita bersyukur, lalu kita terbang ke atas, kita bersyukur, Kedapatan. otomatis kita akan sabar. Betul. Ya, otomatis kita akan bersabar. Daripada kita bersabar, kita betul Min, pernah alami, kita baca. Daripada kita bersyukur, kita akan otomatis jadi sabar. Daripada kita bersabar, kita ada masa, kita ada ruang bersendirian dengan Tuhan, kembali dengan Tuhan, perlu kembali dengan Tuhan. Dan daripada ketika kita sudah berkembali kepada Tuhan, benda pertama yang bila kita kembali kepada Tuhan, benda yang pertama kita perlu buat adalah bersangka baik kepada Allah. Beradab kepada Allah, jaga adab kita dengan Allah. Tidak mengeluh yang, ya Allah kenapa aku ditimpa dengan masalah ini, ya Allah kenapa aku diburukan dengan sebegini, ya Allah. Kita beradab. Dan bila mana adab kita ini sudah kita dapat jaga, kita punya adab, tidak lain bukan kita dapat jaga tutur mulut kita. Kita boleh dapat jaga kita punya tutur bicara, minda kita kepada Allah. Oh rupanya Allah bagi kita musibah ni, jika dibandingkan dengan apa yang dia beri, banyak lagi yang dia beri daripada musibah. Betul. Jadi pada hari ini Min, kau mau luahkan ataupun kongsikan 4 perkara lah kan? Kan kau mau sambung lagi itu 4 tu saya asyik kecap dulu sebab kasih ada kecap. yang baru masuk kan. Iya. Sekarang menit ke-44 Min, kita mau sambung lagi kan? Boleh, tidak ada masalah. Saya balik jam 12 kena tahan polis, okey juga, tidak ada masalah. Tumbuk kau. Lama sudah dah ke penjara. Baiklah, terus Min. Okey, jadi ada 4 sudah kan? Ya, ada 4. 4 poin. Jadi selepas kita besarkan kasih sayang Allah, yang kelima poin yang diberi adalah bersangka baik kembali kepada Allah. Betulkah poin yang saya nyatakan? Bersangka baik balik kepada Allah. Sebab daripada kita bila kita diberikan ujian, bila kita dirasakan ujian, hakikatnya kita yang manusia lemah ni banyak bersangka buruk kepada Allah. Kenapa kita yang diuji? Kenapa kita yang diberi? Orang lain tak rasa pun. Dan sedangkan banyak lagi manusia yang dalam dunia ini yang lebih teruk dari kita. Kenapa mereka tidak rasa? Okey je. Tapi yang teruknya itu kita dibagi. Kita tidak ada buat apa-apa. Kita duduk di pondok jaga pagar masjid. Kena juga musibah. Kan? Jadi tidak lain tidak bukan Allah tuh sebenarnya bagi kita ruang untuk bersangka baik. Allah sebenarnya bagi kita ruang untuk minda kita ni baik. Sebab kenapa? Masalah tidak akan pernah selesai selagi kita berburuk sangka kepada Allah. Masalah tidak akan pernah selesai selagi kita berburuk sangka dengan segala ujian yang dia beri.
buruk sangka ni macam mana mau kasih faham kamu? Buruk sangka ni yang secara senang-senang paham lah. Buruk sangka ni adalah keluhan-keluhan. Betul kah istilahnya tu? Aku lama sudah belajar bahasa Melayu. Korea ya. Kot mengeluh. Kan? Kenapa aku tidak dapat? Kot Kenapa yang mengeluh. lain tak dapat? Kan? Kot menggede dengan ujian. Macam-macam lah bah. Dah dapat BPN pun mengeluh. Jadi kita secara tidak langsung bila kita berburuk sangka kepada Allah, secara tidak langsung kita sudah mencemarkan kita punya pemikiran itu daripada bersangka baik kepada Allah. Iya. Begitu Nabi Ayub, cara dia memujuk hati dia, cara dalam masa yang sama cara dia mengatasi musibahnya bersangka baik terus kepada Allah. Itu yang kelima. Dan yang keenam, bila mana kita sudah bersabar, kita sudah bersyukur, kita makin dekat kepada Allah, ambil langkah berdekat kepada Allah, lepas tu kita sucikan minda kita dengan bersangka baik, kita lapangkan dada kita dengan musibah yang Allah beri, kita agungkan segala apa yang Allah beri berbandingkan musibah yang diberi. Daripada situ baru kita ada ruang, bila mana hati kita sudah tenang, barulah kita ada ruang untuk mencari solusi. Ini poin yang keenam, adalah mencari solusi. Kan? Sebab kenapa perlunya kita stage-stage yang tadi tu, yaitu tenang, sabar, syukur, dekatkan diri dengan Allah, bersangka baik, syukur dan seumpamanya. Kenapa tu perlu dahulu sebelum kita mencari solusi? Sebab kita bila ditimpa musibah, bukan ramai, keseluruhan. Saya sendiri pun pernah juga buat tindakan tanpa berfikir. betul. Ini masalah. Dan kita bila mana kita punya otak bercelaru, kita tidak tenang, kita penuh dengan emosi. Jadi secara tidak langsung apa yang kita carikan solusi itu bukan solusi, itu sekadar emosi. Tidak akan jumpa solusi. Otak itu padat dengan kecelaruan. Betul. Padat dengan kecelaruan. Jadi pentingnya kita kosongkan minda, penuhkan dengan kebaikan. Jadi bila mana kita punya otak positif, barulah kita dapat hasilkan solusi yang positif. Apa orang kata? Positive thinking makes positive life. Ya. Lepas tu Min, abang mau kongsikan macam perumpamaan lah. Waktu kita ada masalah, kita umpamakan macam masalah kita ni, kita umpamakan seperti bola ataupun batu yang cantik, dia terjatuh di dalam tasik. Contohlah masalah kita ada masalah, batu kita terjatuh, macam barang kita terjatuh di tasik. Jadi kita akan macam contohlah tasik tu kan, kita kena cari tu, kita kena tenangkan air tu. Maksudnya dia umpama macam air tu adalah jiwa kita. Kalau jiwa kita berkocak dan sebagainya, maka kita tak tahulah di mana tu batu ataupun barang kita yang hilang tu. Jadi poin dia sekarang sebenarnya kita kena jiwa kita ni macam air yang perlu kita tenangkan air tu sampailah dia akan menjelma solusi lah, dan kita nampak tu di situ barangku. Macam tu. Terus Ya, betul. aku bagi perumpamaan pula. Atau kalau mau perumpamaan yang dekat dengan kita pun bagaimana? Maksudnya macam jangan tanya perempuan mau makan apa. Kan kasih tenang dulu dia. Kan kalau perumpamaan yang baik. Tidaklah itu saya mengarut dia, saya nampak saya komen itu sebenarnya. Jadi saya highlight balik apa yang dikatakan oleh Abang Arin, ya. Yang air itu adalah kita punya jiwa. Selagi kita tidak tenang, selagi tidak clear jiwa kita, tidak clear kita punya minda, kita tidak dapat buat keputusan yang bijak. So, kita punya minda tu disaluti dengan emosi, masih terbawa-bawa dengan emosi. Jadi hakikatnya apa yang kita akan buat otomatis jadi teruk. Sebab itu Nabi Ayub bila dia menghadapi dengan dia punya ujian, dia tenangkan dahulu mindanya, jiwanya kepada Tuhan, barulah dia mencari solusi. Tapi yang saya suka dengan poin ke-6 ni, mencari solusi, bila kita sebut mencari solusi, banyak solusinya tau. Macam Nabi Ayub. Kalau Nabi Ayub, antara kelebihannya ialah dia sudah namanya Nabi. Kan? Sudah namanya Nabi. Bila mana baca doa, bila dia memohon kepada Allah, Allah pasti makbulkan pun sebenarnya. Tapi menjadi persoalan di sini,
kenapa dia nabi yang makbul juga doanya bila dia memohon, tapi dia berusaha juga mencari. Nah, jadi the thing is ialah berusaha dahulu. Berusaha. Nabi Bila sendiri pun ada berusaha. masalah jangan lari. Iya. Nabi sendiri pun berusaha. Kan? Itu yang dia mau tunjukkan pada kita. Kita, nah biarlah. Nah, ini masalah kita. Kan? Ini masalah dengan kita. Kita selalu lari dengan masalah. Kita tidak mau settlekan masalah. Yang lebih teruknya lagi, ada sesetengah manusia menyalahgunakan doa. Kondisi bagi Berdoa sejalan. Jangan risau. Kita berdoa saya. InsyaAllah. Allah makbulkan tuh. Hari-hari sholat, hari-hari puasa, hari-hari tahajud. Berdoa saja. Tapi tidak ada usaha. Contohnya kau demam. Steady bah. Saya zikir saja nih. Hilang. Saya berdoa. Hilang. Kan? Hari-hari mama bagi Panadol. Enggak juga. Jangan mak. Simpan dulu itu Panadol. Saya zikir saja. makan musik. Tidak ada usaha. Karena ada usaha. Jadi bila mana dia berusaha, barulah dia berdoa. Kan? Sebab tu saya teringat bila sebut pasal berusaha ni, apa bezanya kita redo dengan pasrah? Ini mungkin kita boleh kongsi lah. Abang, apa pendapat abang? Apa bezanya redo dengan pasrah? Kok tanya salah spontan dengan abang time live ah? Okey, kalau bagi abang sendiri, redo ni kita menerima keadaan tu, dalam keadaan yang baik. Pasrah ni, ada macam mana abang bagi tahu ah? Pasrah ni dia ikut je. Tapi kalau redo, dia akan ada macam tindakan spontan yang baik. Kalau pasrah ni dia biarkan begitu, siaplah. Macam tu lah. Okey kata Min. Okey. Saya teringat dengan perkongsian nakib saya sendiri. Kan? Bila kita sebut pasal ujian, dikaitkan dengan redo dan pasrah. Redo ini, kita berusaha, lalu kita berserah kepada Allah. Pasrah, kita tidak berusaha, kita just berserah kepada Allah. Okey. Itu bezanya. Siapa nakib tu? Sebab itu kalau kita buat puisi, kita buat sajak kan, boleh faham tu bagaimana dia beredo kepada kehidupan ataupun dia pasrah kepada kehidupan. Macam juga kalau kita dapat ujian, aku redo dengan ujian ni. Ataupun aku pasrah dengan ujian ni. Kalau kita redo maksudnya, ialah saya sudah berusaha, saya sudah ada usaha dan sebagainya. Jadi redo lah kan. Kalau pasrah, tidak ada usaha, tidak mencari solusi. Okay, nice. Itu poin yang ke-6. Jangan tanya nakib itu siapa. Kalau mau tanya DM. Okay. Kita ada 2 poin lagi kan? 7 dan 8 kan? Yes. Kita ada 7 dan 8. Dan poin yang ke-7. Sebelum kau ya saya terangkan pasal yang ke-7, mungkin abang tengok juga minit. Sekarang kita ada 6 minit yang berbaki. Kita akan sambung sekejap lagi lah. Tapi kau terangkanlah dulu sikit tentang poin yang ke-7. Nanti kita sambung untuk poin yang ke-8 dan kesimpulan keseluruhan topik pada malam ni. Poin yang ke-7, selepas kita mencari solusi, kita sudah tenang, kita sudah dapat positif pemikiran, tidak lain tidak bukan bersyukur dan mencari keberkatan dalam nikmat dan kasih sayang Allah. Dan bila kita minta solusi dengan Allah, Allah tidak bulat-bulat bagi terus. Hari ini kau minta, hari ini juga kau dapat. Berdoa aja, berusaha aja. Bilanya tu Allah yang tahu. Yes. Sebab kenapa semua permintaan kita ni tidak pernah cepat, tidak pernah lambat. Dia akan tertunai dalam waktu yang tepat. Jadi kita berusaha. Selepas kita sudah berusaha, bersyukur. Nabi Ayub alaihissalam selepas dia dapat ujian, dia sudah berusaha, dia sudah cari solusi kepada permasalahannya. Dia tidak tunggu jawapan. Dia terus bersyukur. Tengok betapa hebatnya Nabi Ayub alaihissalam. Belum lagi dimakbulkan doa-doanya yang lain, dia sudah dahului dengan syukur. Iya. Bersyukur. Sebab kenapa? Daripada kesyukuran tu, dia akan melahirkan keberkatan. Ada berapa minit lagi? Ada 5 minit. Nanti abang 2 minit terakhir abang akan sound kau lah. Oi, diam kau. Okey. Okey, terus. Yan.
Jadi macam mana kita mau bersyukur, kan? Saya bagi satu perumpamaan kalau kita buat surat. Biasa buat surat, Abang Arin biasa buat surat. Biasa. Biasa. Jadi kalau kita biasa buat surat, merujuk perkara di atas begini, bla bla bla, hal ini demikian begini. Jadi kesimpulannya kami mengharapkan kerjasama daripada pihak tuan puan gini. Saya dahului dengan terima kasih dan jazakallahu khair. Dia belum tunaikan pun apa yang kita mau. Dia belum tunaikan, tapi kita Paham. Terima kita kasih sudah Allah. mengucapkan terima kasih. Ini bagaimana? Ini salah satu cara kita untuk bersyukur, mendapat keberkatan. Kita mau dapat keberkatan daripada kasih sayang Allah. Dapat. Paham. Itu poin yang ketujuh. Kita jangan tunggu solusi itu. Kita dapat ujian, jangan tunggu solusi. Biar ada tunggu lebih lama pada waktunya dan sumpamanya. Di dalam masa yang sama, ya Allah, aku sudah aku bersyukur ya Allah, aku bersyukur. So, kenapa aku diberikan peluang lagi dapat mengatasi ujian nih, mencari ujian nih. Jadi tidak jadi cerita nomor 2. Yang penting aku sudah buat dalam masa yang sama, aku bersyukur. Betul. Oke, ada 2 minit lagi berbagi. Orang takut. Jadi 2 minit ini apa yang perlu? So kalau saya kongsi poin yang seterusnya, tidak cukup kan? Iya. Jadi, Kita akhiri awal ini dan kita sambung part yang kedua. Boleh? Kau rehat dulu sekejap. Boleh, tidak ada masalah. Baru abang akan panggil semula. Boleh? Boleh, tidak ada masalah. Okey. Okey, kepada semua 30 orang yang menonton sekarang 29, kita akan sambung part yang kedua. Part yang kedua akan menerangkan poin yang ke-8 dan juga kesimpulan keseluruhan mengenai adab menerima ujian. So pada hari ini kita akan macam lebih sikit masalah. Lagipun abang ada juga dapat permintaan untuk, bang kalau boleh buat live cuba panjangkan sikit. Jadi macam banyak boleh diulas, boleh dibincang dan sebagainya. Dan terbaik jugalah untuk Amin kan, perkongsian perlahan-lahan. Dia macam kita boleh catch up. Semestinya kepada mereka yang tengah menulis nota ni, mesti kau dapat semua nota daripada Amin, abang rasa. Jadi kita akan jumpa selepas ini. Kita akan berhenti rehat sebentar. Sudah mendapat panggilan dari produser. Kita akan berhenti rehat sebentar dan kembali selepas ini. Jadi Min, stay tune, nanti abang akan panggil untuk masuk ke dalam pentas. Jadi, okeylah, kita jumpa di part yang kedua.